di FB. Suami masa apa hari ini? Duduk di rumah hanya tunggu abang umumkan berita duit nak keluar. Aku menangis, aku bersedih. EPL tak lulus, mana pergi itu fulus. Kau letak arang di kopiku, pahitnya Tuhan saja yang tahu. Kau racun bunga yang ku tanam, tak jadi nak niaga online. Namun yang pastinya dirimu tetap ku cinta, walaupun COVID melanda. Semalam kau DM aku di Insta, bilang kenapa kau tersangat marah. Katanya, you ni jarang sanitize tangan tu, face mask pun you pakai kat dagu. Dia menangis. Happy anniversary. Aku sunting bunga ini di tepi rumah orang. Aku curi bunga ini seperti aku curi hatimu. Aduh sayang ni mau. Happy anniversary. Thank you. Love you. Thank you. Apa dah ambil bunga. Itu dia kedai bunga kat situ.